السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sadaqallahul azim. Sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terlebih dahulu saya panjatkan puji dan syukur ke hadrah Allah Rabbul Jalal. Dengan hidayah dan taufik daripada Allah, Allah menghadirkan kita pada malam ini di dalam rumahnya. Dan tidak semua orang yang Allah jemput ke rumahnya. Dan tidak semua orang yang Allah beri peluang untuk berada di dalam rumahnya. Tidak semua orang yang Allah pilih. May yahdillah fala mudhillalah wa may yadlil fala hadiyalah. Kalau kita rasa kita ada kesempatan, kita berbohong. Sebenarnya kesempatan yang Allah berikan kepada kita terlalu banyak. Zaman muda kita dulu, kita lebih sihat. Masa kita banyak peluang. Kita lebih kuat. Kenapa Allah tidak berikan kepada kita kesempatan ini? Kenapa Allah tidak berikan kebaikan ini? Kita bersyukur dengan Allah. Karena Allah memberikan kita hidayah, kebaikan demi kebaikan. Saat kita tidak tahu sisa dan baki umur kita ada berapa lagi. Jika harta kita yang berada di bank, kita tahu angkanya ada berapa. Dan jika ia berkurang, kita akan rasa takut. Tetapi perkara yang dirahsiakan oleh Allah ke atas kita adalah kematian. Yang angkanya semua orang tidak tahu. Berapakah baki angkanya? Ini yang dijelaskan oleh Allah. Antara perkara yang dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi siapakah orang yang mengambil akan pengajaran ini? Orang yang mengambil iktibar ini. Mereka yang benar-benar meletakkan keimanan kepada Allah. Mereka yang benar-benar takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kalau kita lihat, manusia memang terlalu sibuk dengan dunia yang dia akan tinggalkan. Tetapi cuba kita fikir. Saya tidak malu sebut umur saya, tuan-tuan. Umur saya sekarang 51 tahun. Kalau kita fikir, dan saya fikir diri saya, 51 tahun yang Allah berikan kepada saya, apa yang telah saya buat untuk saya bawa ke hadrah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, ada yang 60 tahun dan 70 tahun. Saya 51 tahun, jika saya tolak waktu tidur saya, jika saya tolak waktu dunia saya, jika saya tolak waktu ketawa saya, jika saya tolak bermacam-macam perkara yang perlu saya tolak, berapakah ada bakinya saya dengan Allah Subhanahu wa taala? Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyatakan kepada kita satu peringatan yang amat besar.
Satu hari 24 jam. 8 jam kita gunakan untuk cari rezeki. 8 jam lagi kita gunakan untuk tidur. Dan 8 jam lagi jika kita gunakan untuk Allah dan Rasul. Jika umur kita 60 tahun, 20 tahun kita telah buang waktu kita untuk tidur. 20 tahun kita telah buang waktu kita untuk cari keduniaan, kesibukan, bermain-main, tala'ub dan sebagainya. 20 tahun kita cuma ada kebaikan yang kita buat kepada Allah Subhanahu wa taala, ibadah, ta'abbud, zikrullah, salawat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu jika ada satu hari 8 jam. Jika ada satu hari 8 jam, jika umur kita 60 tahun, kita cuma ada 20 tahun yang boleh kita banggakan. Tapi jika kita ada 4 jam satu hari, kita cuma ada 10 tahun. Jika kita peruntukkan 2 jam sehari, kita cuma ada 5 tahun yang untuk kita bawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah penjelasan daripada Allah dalam surah As-Sajdah. Fadhuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah kata rasakan. Fadhuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Rasakan kata Allah. Karena kamu lupa akan saat ini. Itu saat pertemuan kita dihimpunkan oleh Allah di Yaumul Mahsyar. Mau tidak mahu, kita pasti akan berkumpul dalam tempat yang sama. Redha tidak redha, kita semua akan berkumpul dalam tempat yang sama. Hebat atau tidak hebat, kita akan berkumpul pada tempat yang sama. Dan pada saat itu, tuan-tuan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kita semasa hidup, kita boleh tipu semua manusia yang ada di keliling kita. Orang akan nampak baik jika pakaian kita baik, penampilan kita baik. Tetapi belum tentu pada Allah kita baik. Kerana dalam satu riwayat hadis yang lain, Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak melihat akan rupa kamu, pakaian kamu, rupa paras kamu, pakaian kamu, tetapi yang dinilai, yang ditengok adalah hati-hati kamu. Kenapa hati itu yang dinilai oleh Allah? Kerana qalbun ini tempat iman. Qalbun ini tempat ma'rifah. Qalbun ini tempat ihsan. Qalbun inilah tempatnya tasdik. Sama ada kita membenarkan Allah, membenarkan akan agama Allah atau sebaliknya. Dan perkara yang akan ditanya oleh Allah sama perkara yang ditanya oleh Allah semasa semua orang dulu di alam arwah. Semasa kita di alam arwah, Allah bertanya kepada kita seperti mana yang disebut dalam Al-Quran. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Adakah aku ni Tuhan kamu? Kata Allah. Semua orang menjawab pada ketika itu, segala arwah, sama ada arwah itu Islam, kafir, pada saat di dalam kehidupan dunia ini, semasa di alam arwah semua orang memberikan pengakuan. Qalu bala syahidna, ya Allah, kami menyaksikan, kami bersyahadah Engkaulah Tuhan kami. Suatu kita pulang, suatu besok kita balik menemui Allah. Allah tidak tanya, kamu siapa? Aku manager. Aku pegawai ini. Aku ini, aku ustaz. Allah tidak tanya. Soalan yang pertama ditanya kepada kita, tuan-tuan, bukan harta kita. Kalau dalam dunia, bila di antara dua orang sahabah yang lama tidak jumpa, dia akan tanya, berapa orang anak? Duduk di mana dan sebagainya. Tetapi di yaumul akhirah, di alamul barzah, perkara yang pertama yang akan ditanya oleh malaikat sama perkara yang ditanya oleh Allah di alam arwah. Cuma pertanyaannya berbeza.
Di alam arwah Allah bertanya kepada kita, alastu bi rabbikum. Tetapi di alamul barzah, malaikah bertanya kepada kita, man rabbuka. Persoalannya, apakah kita boleh menjawab dengan fasih Allahu Rabbi? Apakah saya dan tuan-tuan yang ada di dalam masjid ini yakin 100% boleh menjawab di hadapan malaikat zabaniyah, Allahu Rabbi? Jika kita yakin, kita beruntung. Tapi kalau kita sendiri tidak boleh memberikan jawapannya, senanglah kita hidup dalam dunia. Berkereta besar di dalam dunia, berpangkat besar di dalam dunia, berharta yang banyak di dalam dunia, ilmu yang hebat di dalam dunia. Tetapi kalau kita sendiri tidak boleh yakin untuk mengucapkan, menjawab persoalan Allahu Rabbi daripada malaikat zabaniyah, tuan-tuan, buangkan segala penyakit-penyakit yang menipu daya dalam kehidupan kita daripada dulu sampai sekarang. Satu hari Fudail bin Iyad menangis teresak-esak di hadapan murid-muridnya. Dia nangis seperti mana kanak-kanak yang kecil. Murid-muridnya bertanya kepada Fudail, wahai syekh kami, kenapa kamu menangis wahai syekh besar, syekh kami, guru kami yang besar, guru kami yang mulia? Kata Fudail bin Iyad, aku tidak takut dalam hal ibadah. Ramai orang boleh salat, ramai orang boleh puasa, ramai orang boleh melakukan amal salat. Tetapi perkara yang aku takutkan, iaitu ketika saat sakaratul maut, anda sakaratul maut, Allah cabut iman aku daripada dadaku, daripada qalbunku, sehingga kan aku tidak boleh mengucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tuan-tuan, apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam 1000 orang yang beroleh husnul khatimah hanya seorang. 999 lagi dalam golongan su'ul khatimah. Baik, saya bawa tuan-tuan. Selama tuan-tuan menghadap jenazah, berapa orangkah jenazah yang tuan-tuan dengar jelas daripada telinga tuan-tuan kalimah Allah? Ataupun tuan-tuan hanya mendengar suara kesakitan daripada mulut-mulut mereka? Sebab apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka saat kesakitan mati itu teramat dahsyat, sehingga dimithalkan oleh Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, saat sakaratul maut itu dinisbahkan oleh Imamul Ghazali, iaitu apabila kita mengambil satu ranting yang berduri, lalu kita masukkan ke dalam kerongkong kita dan kita sentak dengan sekuat-kuatnya, begitulah yang boleh dimisalkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ini saat kematiannya, tuan-tuan. Satu perkara yang bukan kita boleh bergurau. Satu perkara yang kita bukan boleh ingat perkara lawak. Satu perkara yang pasti, kata Allah, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Fitrah manusia tidak mahu mati. Ini dijelaskan oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir zaman Nabi kata, umat aku banyak, tetapi mereka ini dikerumuni, seolah-olah mereka ini dikerumuni seumpama makanan yang dikerumuni dalam satu talam. Mereka banyak, tapi Nabi ibrahkan kita seumpama buih di air. Tidak ada kegerunan. Orang kafir tidak gerun kepada kita.
Siapa pun tidak gerun kepada orang Islam pada saat itu, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sahabat bertanya, kenapakah ya Rasulullah? Mereka ada penyakit wahn. Sayangkan dunia dan cinta dan takut mati, kata Nabi. Lalu dalam hadis yang lain, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan, kesakitan mati itu sakitnya sebanyak mana cintanya kita pada keduniaan ini. Kenapa tuan-tuan Nabi cakap begitu? Orang yang terlalu sayang perkara yang akan ditinggalkan. Mahu tidak mahu kita akan tinggalkan perkara yang kita ada. Pasti tuan-tuan. Saya datang di masjid ini, perkara pertama yang saya lihat adalah penutup keranda yang membawa jenazah yang berada di luar. Perkara pertama apabila sahabat saya yang bawa saya ke masjid ini letakkan keretanya, saya buka pintu. Perkara pandangan pertama yang saya lihat, penutup keranda yang berada di luar masjid. Tuan-tuan, saat kita balik menemui Allah, siapa di antara kita yang akan bawa duitnya? Siapa antara kita yang bawa rumahnya yang dibesarkan? Dibesarkan rumahnya, pagarnya dan sebagainya. Siapa yang bawa keretanya 2-3 buah? Siapa yang bawa isterinya? Siapa yang bawa segala apa yang ada padanya? Sehingga akan dibenarkan perkara ini oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat seseorang itu menemui Allah, 2 perkara akan meninggalkan dia dan 1 perkara yang akan mengikutinya ke alamul barzakh. Yang pertama, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Harta yang diagung-agung, yang disayang-sayang. Yang kita sayangkan, yang kita cintakan harta kita. Anak dan isteri, kawan-kawan. Yang kita agung-agungkan. Sampai Allah ingatkan kepada kita dalam Al-Quran. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Allah bagi tahu kita yauma la yanfa'. Pada hari itu, yakni yaumul akhirah, la yanfa'. Tidak ada bergunanya malun, harta yang kamu cintakan, yang kamu sayangkan dalam kehidupan. Wala banun, anak, isteri, kawan-kawan. Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan siapa yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Yang ikut kepada kita, tuan-tuan, dalam alam barzakh adalah amal saleh kita, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, saya ajak tuan-tuan fikir. Daripada umur kita 15 tahun sampai sekarang, berapa banyakkah selawat kita pada Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah kita kumpulkan? Daripada 15 tahun sampai sekarang, berapa banyakkah tasbih yang telah kita kumpulkan daripada umur 15 tahun sehingga sekarang? Tuan-tuan yang dikasihi Allah, berapa banyakkah kalimat istighfar yang telah kita kumpulkan daripada umur 15 tahun daripada sekarang? Lalu kita kata, Ustaz, Tuan, saya tak tinggal salat, saya tak tinggal puasa, saya tak tinggal zakat, saya buat haji dah 3 kali. Saya suka bawa cerita ni. Kenapa Azazil itu dilaknat sehingga namanya ditukar menjadi iblis? Azazil orang hebat berbuat ibadat. Azazil ribuan tahun dia sujud dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Azazil orang yang kuat bertasbih kepada Allah. Azazil kawannya malaika al-muqarrabun. Kenapa Azazil itu dilaknat sehingga nama ditukar menjadi iblis? Satu perkataannya. Wa ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Sayyidina Adam. Dia melihat kejadiannya lebih bagus. Dia rasa dia lebih bagus daripada Sayyidina Adam. Lalu dengan rasa lebih bagus itulah dia bertindak melawan Allah. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kita tidak tinggal salah. Kita tidak tinggal puasa. Kita tak tinggal zakat. Kita tak tinggal haji. Apakah rasa aku lebih baik daripada dia itu tidak ada dalam diri kita? Orang tua, dia rasa dia lebih baik daripada orang lain sebab ketuaannya dan umurnya. Aku lebih lama hidup daripada kamu. Orang kaya, dia rasa dia lebih hebat dengan kekayaan dan harta yang dianugerahkan oleh Allah kepadanya. Lalu dia rasa jalannya berbeza sebab dia rasa dia kaya. Orang alim, dia rasa dia hebat dengan ilmunya yang ada. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan, cuba kita balik berfikir. Apakah kita lupa umur yang ada pada kita ni Allah bagi? Allah boleh matikan kita hari ini, besok dan bila-bila masa. Kenapa Allah tidak matikan umur kita sewaktu 40 tahun? Kita minta panjang umur, Allah bagi. Suatu kita berada di bilik bedah kerana saluran jantung kita tertutup satu. Kita minta orang masjid salatkan hajat. Kita minta mulut kita tidak berhenti mengatakan, Ya Allah, mudahkan urusan pembedahan ini dan panjangkan umurku, Ya Allah. Ya Allah, aku nak hidup lagi, Ya Allah. Aku nak panjang umur, Ya Allah. Setelah Allah panjangkan umur kita dan sehatkan kita, apa yang kita buat? Kita lupa harta kita itu Allah yang bagi. Ini kebenarannya, tuan-tuan. Apakah semasa kita lahir, kita terus kaya? Kita ada duit, kita ada motor, kita ada kereta. Di mana kebenaran yang Allah tunjukkan sekali lagi, pada ketika itu mata kita tidak terbuka. Itu saat kematian kita. Apakah kita kaya? Kita dibawa dengan kenderaan yang sama, tempat usungan yang sama, memakai pakaian yang sama seperti mana jenazah-jenazah lain, kain yang terlalu murah. Cuma dibalut dengan kain cotton, bukan pakaian batik dan sebagainya. Menunjukkan bahawa engkau itu kosong. Saat ini, harta yang ada pada engkau kosong. Nama yang ada pada engkau kosong. Ilmu yang ada pada engkau kosong. Pangkat yang ada pada engkau kosong. Cuma yang akan menemankan engkau adalah amal salehmu. Isterimu tidak akan temankan engkau. Anak-anak tidak akan temankan engkau. Kawan-kawan yang kita selalu minum kopi, sembang di kedai kopi, sembang di dalam masjid, sembang seumur hidup kita, mereka tinggalkan kita. Mereka tidak berani berada dengan kita di alamul barzah, di tanah perkuburan. Mereka tidak tunggu kita walau satu saat pun. Bila semua orang balik, kawan yang akrab dengan kita tinggalkan kita, tuan-tuan. Mereka tak mau, mereka bohong. Mereka kata, inilah kawan karibku. Bila mereka datang jumpa kita, mereka tak pernah datang jumpa kita. Isteri yang kita sayang, anak-anak yang kita sayang, mereka cuma datang jumpa kita setahun sekali. Mereka tak datang hari-hari.
Mereka tak datang setiap minggu. Mereka datang setahun sekali. Itu pun kalau mereka boleh datang. Tahun ini Aidil Fitri dalam PKP. Tak siapa datang. Mereka tunggu, tuan-tuan. Mana anakku? Mana isteriku? Mana cucuku? Mana kawan-kawanku? Sewaktu berada di liang lahat, ketika itu kita berada dalam keadaan keseorangan. Sebab itu bumi berkata setiap hari, kau makan di atas perutku, kata bumi. Tunggulah kau masuk ke dalam perutku. Kau berjalan dalam keadaan sombong di atasku, kata bumi. Tunggulah ketika kau masuk ke dalam perutku, kata bumi. Sehingga Nabi mengisyarahkan orang yang sombong kepada Allah, sifat sombong yang tidak dibuang. Tuan-tuan, kalau kita kencing manis, semua orang kasihan enggak kita? Tangan kita, kaki kita kena potong, semua orang ucap takziah dengan kita. Orang cadangkan ubat ini, ubat ini, ubat ini. Itu kalau sakit kencing manis. Tapi kalau sakit sombong, sakit ghibah, sakit dengki, sakit hasad, sakit putuskan silaturrahim, sampai Nabi menjelaskan tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturrahim. Tuan-tuan, siapa yang nasihatkan kita? Sombong yang ada dalam diri kita, siapa yang nasihatkan? Hasad yang ada dalam diri kita, siapa yang pernah nasihatkan? Ujub, riak, takabur yang ada dalam diri kita, siapa yang pernah memberikan takziah, memberikan cadangan obat-obatnya? Semua orang biarkan kita. Kamu pandai-pandailah sendiri cari obatnya. Walhal kita salah. Tapi sampai sekarang kita tak boleh tinggal kata orang, mengumpat orang, buka aib orang. Tidakkah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan, orang yang ghibah sekali cukup, tuan-tuan. Seluruh amal salehnya akan diberikan kepada orang yang kita ghibah. Dan segala kesalahan, dosa dan maksiatnya diberikan kepada kita yang membuka aib seseorang, yang mengumpat orang lain. Tuan-tuan, 51 tahun saya hidup. Berapa kali saya telah mengumpat orang lain? Mana amalan kita? Kita pergi umrah, di dalam bilik kita umpat orang lain. Kita umpat jamaah kita. Kita umpat yang membawa kita. Kita balik di rumah kita, kita umpat jiran kita. Mana amal soleh kita, tuan-tuan? Mana lagi kebaikan yang ada pada kita? Cuma kita rasa kita hebat. Cuma kita rasa kita bagus. Cuma kita rasa kita orang yang paling bagus. Rupanya pada sisi Allah amalan kita kosong. Rupanya pada sisi Allah kita tak ada apa-apa, tuan-tuan. Rupa pada sisi Allah kita ni orang paling hina. Inilah yang disebut oleh Allah dalam surah As-Sajdah. Walau tara idzal mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara idzal mujrimun. Besok dekat akhirat, orang yang berdosa, dia tak sempat masih hidupnya minta ampun dengan Allah. Dia tak sempat nak buat baik dengan Allah.
Dia guna umur dia untuk kehidupan yang sama. Dari muda sampai sekarang, dia sibuk dengan makannya. Dia sibuk dengan tidurnya. Dia sibuk dengan cari duitnya. Walaupun umurnya dah 60 tahun, 70 tahun dan tak tahu baki apa yang ada. Dia tak tinggal lagi mengumpat, hasad, hubud dunia dan sebagainya. Apa yang berlaku pada mereka ini? Mungkin mereka itu saya. Saya tak tahu tuan-tuan. Mungkin mereka itu yang disebutkan oleh Allah dalam surah As-Sajdah ini salah seorangnya saya. Apa yang kita akan buat tuan-tuan? Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Kita akan benamkan, sembamkan muka kita ke bumi dan kita malu nak angkat muka kita di hadapan Rabb. Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Kita sembamkan muka kita di hadapan Allah. Kita malu untuk angkat wajah kita di hadapan Allah. Kenapa kita malu? Ya Allah, Kau telah beri aku umur 51 tahun. Tetapi aku tak mampu untuk buat baik kepada Engkau. Aku tak mampu untuk berzikir. Aku tidak mampu untuk meninggalkan ghibah. Aku masih tidak mampu untuk meninggalkan kejahatan. Bukannya aku tidak tahu, Ya Allah. Aku mengaji setiap malam. Aku kerja ustaz setiap malam. Tetapi aku tak boleh tinggalkan ghaibah. Aku tak boleh tinggalkan ujub. Aku tak boleh tinggalkan maksiat. Aku tak boleh tinggalkan perkara yang Kau larang, Ya Arhamar Rahimin. Kita malu nak angkat di hadapan Allah. Lalu kita kata, farji'na. Rabbana absarna, Tuhan kami dah lihat. Dah tengok, dah yakin dengan Kau, Ya Allah, akan neraka-Mu. Masa itu Allah perlihatkan amal soleh kita, tuan-tuan. Masa Allah tengokkan kita neraka, bagaimana malaikat campakkan orang ke dalam neraka. Kita cakap dengan Allah, Ya Allah, wa sami'na, kami dah dengar, Ya Allah. Orang-orang yang Kau campakkan ke dalam neraka, jeritan ahli neraka, Ya Allah. Mereka yang dihumban ke dalam neraka menjerit kepada Allah, Allah. Jatuh ke dasar neraka Allah. Tak siapa boleh tolong kita pada waktu itu. Kita dah dengar, kita dah tengok, tuan-tuan. Lalu kita berkata kepada Allah, farji'na na'mal salihah. Kembalikan kami, Ya Allah. Kami nak buat amal salih. Lalu Allah bertanya kepada kita, kamu nak balik mana? Kamu nak balik mana? Kamu nak balik mana? Kata Allah. Kita cakap dengan Allah, Ya Allah, aku nak balik, nak hidup balik. Aku nak balik ke dunia, Ya Allah. Aku tak nak dah buat benda yang sia-sia, Ya Allah. Aku tak nak dah sembang banyak. Aku tak nak dah buat perkara yang Kau benci, Ya Allah. Aku nak guna seluruhnya hidup aku untuk buat baik dengan Kau. Masa dalam dunia ni, tuan-tuan, sembahyang sunat maghrib pun kita tak boleh buat. Qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib, kita tak mampu buat. Tapi rezeki Allah kita ambil. Nasi dagang kita makan. Nasi minyak kita ambil. Duit kita ambil. Motor baru kita ambil. Allah minta 2 rakaat qabliyah dan ba'diyah. Kita tak mampu nak balas jasa Allah yang besar itu. Kita tak mampu untuk balas kebaikan Allah pada kita. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala ni terlalu baik dengan kita. Masa kita jahat dulu muda-muda, masa kita tinggal salat, kita tinggal puasa, mungkin ada sebahagian yang pernah minum arak, yang pernah buat dosa besar. Allah tak matikan kita.
Allah masih beri kita kesempatan hidup sehingga sekarang. Sebab sayang Allah pada kita. Allah bagi kita peluang. Allah kutip kita daripada tempat yang kotor. Lalu Allah letakkan kita di tempat yang bersih ini. Iaitu rumah Allah. Dan Allah boleh keluarkan kita semula daripada tempat yang bersih ini. Dicampakkan kita semula di tempat yang kotor. Tuan-tuan, umur kita tak tahu berapa lama lagi. Tetapi rahmat Allah terlalu luas. Malam ini tuan-tuan, saya pun tak akan kuliah terlalu lama. Saya seru semua orang. Saya dan tuan-tuan. Satu ruang dan peluang yang Sayyidina Rasulina bagi kepada kita. Yang umat lain tak dapat. Umat Nabi Ibrahim tak dapat, Nabi Ismail, Nabi Lut, Nuh semua tak dapat. Tapi peluang itu ada pada kita. Sebab apa ada pada kita? Sebab Nabi sayang kita, tuan-tuan. Nabi ni sayang kita. Nabi ni terlalu sayang kita, tuan-tuan. Nabi ni terlalu kasihkan kita. Nabi ni terlalu sangat sayangkan kita, lebih daripada seorang ibu kepada seorang anak. Sehingga saat kematian sakaratul maut Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sempat mengangkat kedua tangannya. Dua kali Nabi berkata, Allahumma fil ummati ya Allah. Allahumma ghfir ummati ya Allah. Dan kali yang ketiga Nabi kata, aku simpan untuk yaumul akhirah. Kali yang ketiga Sayyidina Rasul kata, aku simpan doa itu untuk yaumul akhirah. Sebelum Nabi menemui Allah, Nabi angkat tangannya. Nabi kata, ya Allah, ampunkanlah umatku ya Allah. Ampunkanlah umatku ya Allah. Nabi masih lagi kesempatan untuk mohon ampun kepada Allah untuk kita yang berada sekarang dan seluruh umatnya yang Nabi sayangi. Nabi punya sayang kita, tuan-tuan. Malam ni saya suruh tuan-tuan, saya ajak tuan-tuan. Apa yang disebut oleh Sayyidina Rasul? Siapa yang salat sunat ba'diyah isyak 4 rakaat, menyamai orang yang melakukan ibadah pada malam Lailatul Qadar. Orang yang salat sunat isyak 4 rakaat, ba'diyah isyak 4 rakaat, Nabi tawarkan satu tawaran yang tidak pernah ditawarkan kepada umat-umat yang terdahulu. Menyamai seperti mana ia salat pada malam Lailatul Qadar. Nabi tawarkan kepada kita orang yang baca Qul huwallahu ahad suratul Ikhlas 3 kali. Menyamai seperti mana ia telah membaca sebuah Al-Quran. Antara amalan-amalan orang yang takutkan Allah, orang yang mengharap rahmat Allah. Mereka ini sebelum tidur, tuan-tuan, mereka berharap mereka dapat mati dalam keadaan yang baik. Sebab zaman ini satu zaman yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang akan mati terkejut. Kita takut, tuan-tuan, saat kita buat maksiat Allah matikan kita. Saat kita tidak siap apa-apa Allah matikan kita. Itu orang-orang yang bertakwa kepada Allah, sebelum dia tidur, dia melakukan beberapa amal saleh yang dibuatkan oleh ulama dan yang ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nak tidur, tuan-tuan, kita buat amal saleh. Jangan terus tidur. Sebelum tidur, tuan-tuan, baca suratul Ikhlas 3 kali. Seumpama kita telah khatam Al-Quran. Kita dah baca sebuah Al-Quran. Ini pada sisi Allah.
Pada sisi manusia cuma suratul Ikhlas 3 kali. Tetapi pada sisi Allah, sekali kita baca suratul Ikhlas menyamai dengan 1/3 Al-Quran. Kedua, minta ampun untuk diri kita, mak ayah kita dan sekalian orang Islam. Astaghfirullahalazim. Li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Yang ketiga, sebelum kita tidur, berselawatlah kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kisahlah selawat apa yang tuan-tuan hafal. Sebab dijanjikan kepada kita satu selawat 10 rahmat. Sebelum kita tidur, kita telah ada 3 kali selawat, bermakna 30 kebaikan Allah berikan kepada kita. Maka kita tidur di dalam rahmat Allah. Kita tidur di dalam kebaikan. Dan yang keempat, bacalah tasbih. Kerana dijanjikan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang membaca satu tasbih, dia telah menanam satu pohon di dalam jannah Allah. Subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Kita berharap kepada Allah, ya Allah, malam ini aku baca 3 kali tasbih. Kerana ditawarkan oleh kekasihmu Sayyidina Rasul. Sekali tasbih yang aku baca, dijanjikan oleh Sayyidina Rasul, dengan rahmahmu ya Allah, satu pohon daripada, aku telah tanam satu pohon di dalam jannahmu. Malam ini aku telah tanam 3 pohon dalam jannahmu ya Allah. Aku berharap, jika aku mati malam ini ya Arhamar Rahimin, mudah-mudahan aku ada tempat di dalam jannah. Disebutkan oleh Sayyidina Rasul, siapa yang sebelum tidurnya membaca zikir ini, jika ia mati pada malam itu, kata Sayyidina Rasul, dia dikira sebagai seorang yang mati syahid. Allahumma aslamtu nafsi ilaika, wa fawwadtu amri ilaika, wa wajjahtu wajhi ilaika, wa alja'tu zahri ilaika, raghabatan wa rahbatan ilaika, la malja'a wa la manja'a minka illa ilaika. Amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta. Barulah kita baca doa tidur. Allahumma bismika ahya wa amut. Antara yang disebut oleh ulama, jika kita tidak mahu kita mati dalam keadaan terkejut. Kalau ulama dulu, syekh-syekh kita yang dulu-dulu, mereka beramal dengan ayat ini. At-Taubah 128-129. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Antara supaya kita dapat buat persediaan untuk kematian kita. Mau tidak mau tetap mati, tuan-tuan. Dalam satu hadis, kitab Tazkiyatun Nafs, riwayat daripada Tabrani, siapa yang membaca doa ini waktu pagi dan waktu malam 25 kali, jika dia mati pada hari itu dikira sebagai orang yang mati syahid. Saya akan baca 3 kali, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan cari di dalam media masa, wirid ini selalu saya baca. Saya akan baca 3 kali. Alhamdulillah. Apa yang saya sebutkan ni, tuan-tuan, saya dah beramal daripada kecil. Saya takkan cakap dan saya takkan bagi tuan-tuan kalau saya tak buat. Saya tak nak bagi. Sebab saya takut Allah tanya saya di yaumul akhirah. Allah akan dakwa saya. Cakap memang senang, tuan-tuan.
Tetapi perkataan kita dirakam oleh malaikat yang kanan dan yang kiri. Cakap memang mudah, tuan-tuan. Memang mudah cakap ni. Memang seronok cakap ni. Tetapi semua akan dihisap oleh Allah satu persatu. Zaman dulu dan zaman sekarang agak berbeza. Saya ingat kata-kata syekh kami. Dulu kita nak beroleh satu amalan dan zikir ini, puas kita minta dengan guru. Ada kalanya guru kita bagi. Ada kalanya guru kita tak bagi. Sekarang terlalu mudah, kata syekh kami, akan datang kamu akan jumpa zaman yang mudah untuk kamu dapat amalan dan zikir. Tapi kamu susah untuk beramal. Benar, tuan-tuan. Saya mula mengajar di masjid-masjid ini bermula tahun 1989. Kitab yang pertama saya buka pada waktu itu, kitab Bidayatul Hidayah, kitab Tauhid. Dulu tak macam sekarang. Dulu tak serupa sekarang. Berbeza, tuan-tuan. Sekarang, bila hampirnya saat akhir zaman, perubahan terlalu banyak berlaku. Ini pengalaman saya, tuan-tuan, orang yang mengajar di masjid-masjid. Saya melihat perubahan itu terlalu ketara. Masya Allah. Saya akan baca 3 kali doa ini, tuan-tuan. 25 kali pagi, 25 kali subuh. Kami di madrasah, kami akan baca maghrib 25, subuh 25. Lepas itu kadang-kadang orang tanya kami, tetamu datang madrasah kami, Ustaz, kenapa semayang maghrib sampai 8 suku baru habis? Kami semayang maghrib, sunat hifzul iman awabin, kami habiskan beberapa wirid yang ditinggalkan oleh guru kami, memohon husnul khatimah. Kita Quran 30 juzuk, kalau mati su'ul khatimah tak guna, tuan-tuan. Saya pernah jumpa seorang yang telah hafal 30 juzuk, akhirnya menjadi penagih dada. Saya pernah jumpa seorang yang hafal 30 juzuk, akhirnya berada di kelab malam. Saya pernah jumpa, tuan-tuan, perkara ini. Kenapa? Kalau tidak, Nabi tidak menyatakan dan menyarankan kepada kita doa ini dalam tayat akhir. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Itu yang paling pendek. Yang panjang hadis itu menyatakan Allah mafirli ma qaddamtu wa ma akhartu sampai akhir. Sehinggalah ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Nabi tak bagi kita tinggal selepaslah kita membaca tasyahud akhir, fil alamina innaka hamidum majid. Nabi kata bacalah ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai yang membolak-balikkan hatiku, tetapkan hatiku atas agamamu, yakni atas iman dan Islam. Wa ala ta'atik, dan istiqamahkan, tetapkanlah ya Allah akan hatiku di dalam buat kebaikan dan ketaatan. Saya baca, tuan-tuan, 3 kali. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Saya ulang lagi 3 kali. Habis saya baca ni, saya akan berhenti, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan risau. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut.
Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Saya rasa tuan-tuan cukup setakat ni. Saya bukan orang pandai, saya bukan orang alim, saya orang bodoh, saya tak tahu apa-apa. Apa yang saya cakap pada malam ini, itu je sedikit yang saya tahu, yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan lebih hebat dari saya, tuan-tuan lebih alim dari saya, tuan-tuan lebih saleh dari saya. Saya bukan orang saleh, saya bukan orang alim, saya bukan orang hebat. Dan saya mohon doa daripada tuan-tuan. Tuan-tuan tolong doakan saya. Mudah-mudahan, satu, saya dapat mati husnul khatimah. Yang kedua, tuan-tuan tolong doakan besok perjalanan saya balik ke Selangor dan saya selamat sampai di rumah bersama dengan isteri dan anak-anak cucu saya. Saya datang kemari satu keluarga dengan anak saya, isteri saya dan cucu-cucu saya. Dan mudah-mudahan tuan-tuan tolong doakan selamat perjalanan saya. Sehabis saya pulang ke rumah, saya akan teruskan perjalanan saya ke selatan. Jadi tuan-tuan tolong doa, mudah-mudahan Allah beri keikhlasan dalam hati yang kotor ni. Allah berikan keikhlasan dalam hati yang banyak salah ini. Itu je yang saya nak doa daripada tuan-tuan. Tuan-tuan, tadi pengerusi ada menyatakan tentang madrasah kami. Sebenarnya saya tak minta apa-apa sumbangan daripada tuan-tuan. Tuan-tuan jangan risau. Saya berterima kasih kepada Ustaz yang menyatakan dan meletakkan tabung madrasah. Saya tak minta satu sen pun malam ni dengan tuan-tuan. Tuan-tuan jangan salah sangka dengan saya. Saya bukan datang ini untuk kutip sumbangan, tidak. Saya tak minta apa-apa dana. Cuma apa yang dibuat oleh pengurusi kita, ustaz kita, saya ucapkan teramat terima kasih. Bukan daripada saya, tapi daripada masjid. Saya tidak menghalang. Saya takut tuan-tuan salah sangka dengan saya. Saya tak halang tuan-tuan jika tuan-tuan nak bantu madrasah. Madrasah kami sebenarnya saya nak perbetulkan sedikit. Madrasah Darul Atiq ini bukan saya yang asas. Yang asaskan adalah almarhum orang tua saya. Jika tuan-tuan masih kenal nama ini, itulah ayah saya, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah, yang masyhur ketika tahun 80-an dan 90-an, keset ubat hati dia. Adab ke pekan, adab ke pasar dan sebagainya. Jadi saya anak yang ketiga. Semasa almarhum hidup, saya ada buka satu sekolah yang lain. Dan sekolah itu sekarang berumur 22 tahun. Madrasah Darul Atiq ini dibuka oleh tangan almarhum. Sewaktu itu saya masih berumur 14 tahun. Dan saya sama-sama dengan almarhum ketika itu kami tebang hutan. Bukan pakai jentera tuan-tuan. Tapi kami buka pakai tangan. Kami buka pakai tangan. Kami korek kolam ikan menggunakan kederat kami, bukan jentera backhoe dan sebagainya. Tuan-tuan datang dan tuan-tuan tengok. Kawasan kami masih lagi di atas bukit. 2011, ayah saya meninggal dunia. Satu pesanan yang saya pegang sehingga hari ini. Izam, satu hari aku mati. Aku berpesan dengan kamu. Peganglah kepada yang tidak akan menerima mati sekali-kali. Masya Allah tuan-tuan, sampai sekarang 11 tahun, saya ingat perkataan almarhum. Allah uji kami, Masya Allah, saya berkata Alhamdulillah. Selepas kematian almarhum, orang yang mewakafkan tanah, hampir 30 tahun, datang jumpa saya, Ustaz, tanah nama saya, duit Ustaz. Saya minta dengan Allah, ya Allah, bagi aku kekuatan ini. Alhamdulillah, saya
Dulu tuan-tuan tak kenal saya. Dulu tidak ada YouTube. Dulu tidak ada Facebook. Dulu tak ada apa-apa tuan-tuan. Masya Allah. Saya cuma tahu menangis di hadrah Allah. Saya minta dengan Allah hari-hari. Saya mohon dengan Allah hari-hari. Antara yang saya minta dengan Allah, seperti mana yang disuruh oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ghiyasal Mustaghisin aghithna. Ya Ghiyasal Mustaghisin aghithna. Ya Ghiyasal Mustaghisin aghithna. 1 ekar yang dijual kepada kami 100,000. Kalau mengikut harga pasaran cuma 70,000. Sebenarnya ingin menghalau kami daripada tempat tersebut. Tetapi bi'aunillah, dengan pertolongan Allah. Bukan anaknya tuan-tuan, si pewakaf itu sendiri. Bukan cucunya, tapi si pewakaf itu sendiri. Si pewakaf itu bukannya orang yang jahil. Orang yang pandai, bijak pandai, educated tuan-tuan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tuan-tuan, saya dan tuan-tuan doakan, mudah-mudahan dia dalam rahmat Allah. Kerana dia telah kembali kepada Allah. 4 bulan, kami dapat menyediakan hampir 400,000 untuk kami bayar kepada tuan tanah tersebut. Masya Allah, Allah tolong kami. Kenapa saya cerita dengan tuan-tuan? Saya tak larang kalau tuan-tuan nak masukkan harta tuan-tuan di dalam tabung itu. Saya tak larang. Saya tidak akan larang. Tetapi dan malam ini saya tak akan suruh tuan-tuan keluarkan duit tuan-tuan untuk tabung. Untuk tuan-tuan masuk ke dalam tabung tersebut. Saya tak suruh tuan-tuan. Sebab almarhum berkata sedemikian. Jika kamu mengharapkan kepada manusia, kamu akan kecewa, Rizam. Kamu bergantung kepada harta yang kamu ada. Satu hari dia akan susut dan hilang. Kamu akan kecewa. Tapi kamu bergantunglah kepada Allah Subhanahu wa taala. Madrasah saya tak ramai tuan-tuan. Pelajarnya cuma ada dalam 200 orang. Selama 39 tahun, Madrasah Darul Atik dan madrasah saya 22 tahun. Saya tidak mengenakan apa-apa bayaran pun. Api, air, makan, kitab, buku, perubatan, apa pun saya tak minta. Sehingga sekarang. Dan saya tak kenakan apa-apa cas pun. Ini memang tabiat kami 39 tahun yang dulu. Inilah yang dikekalkan oleh almarhum dan saya teruskan sehingga sekarang. Alhamdulillah. Semasa PKP sehingga sekarang pelajar saya tak balik tuan-tuan. Mereka cuma cuti pada hari raya Aidilfitri selama 2 minggu sahaja. Bukan saya tak suruh balik. Mereka tak mau balik. Mereka nak sama-sama dengan kami. Berselawat dengan kami. Berzikir bersama-sama. Minta pertolongan Allah. Ada seorang pelajar menyatakan, kalau kita tidak berdoa, siapa lagi yang akan memohon untuk negeri kita? Dipanggil saya ni ayah. Kalau kita tak minta, siapa lagi nak minta? Ayah. Kalau kita tak minta, siapa lagi nak minta? Mereka sama-sama dengan saya tuan-tuan. Alhamdulillah. Saya bukan nak kata, saya nak berbenggah dengan apa yang saya cakap. 6 bulan ini tuan-tuan, sepanjang PKP, saya minta anak-anak saya, pelajar-pelajar saya setiap seorang, habiskan beberapa amalan. Saya kata, kita tak ada apa-apa. Kita cuma ada Allah dan Rasul. Kita bukan ada aset, minyak, sawit yang besar. Sawit bukan besar, satu pokok pun tak ada tuan-tuan. Tak ada apa-apa, kosong. Jadi saya ajak mereka, jom kita habiskan selawat. Ada seorang pelajar yang habiskan selawat 100,000 selama 4 bulan. Ada seorang pelajar saya, habiskan selawat 1 juta selama 5 bulan. Ada seorang pelajar saya yang habiskan 35,000 selama 4 hari. Bila saya tanya, kenapa kamu buat demikian? Ayah, jika mana kami tidak mendapat rahmat Allah, bagaimana datangnya pertolongan dan nusrah Allah? Kita tak ada apa-apa. Kita tak ada duit. Kita tak ada siapa-siapa yang bantu kita. Kita hanya yang bantu kita adalah Allah. Seperti mana yang disebut oleh Allah, in tansurullaha yansurukum. Janji Rasul dan janji Allah benar. Satu selawat yang kita ucapkan 10 rahmat. Kalau seluruh pelajar kami 200 orang, satu hari ada 200 rahmat. Kalau satu Korea, satu madrasah yang hampir ada 150 orang, 350 orang, seorang mengucapkan satu selawat, satu hari ada 350 salawat. Kalau seorang boleh membaca 35,000 salawat, Allah.
Tuan-tuan, kalau kita hidup tanpa rahmat, kita tak boleh hidup. Kalau kita ada harta tanpa rahmat, kita tak ada keberkatan. Kalau kita ada kerja, ada berniaga, tapi tak ada rahmat, kita tak ada keberkatan. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم. Kami tadahkan dua tangan kami ya Allah yang penuh dengan kesalahan, yang penuh dengan kesilapan, yang penuh dengan dosa dan maksiat yang kami sendiri tidak tahu ya Allah. Ya Allah, kami sendiri tidak mengetahuinya. Banyak mana salah kami ya Allah. Besar mana dosa kami kepada Engkau ya Allah. Besar mana kesalahan kami pada Engkau ya Allah. Tapi malam ini ya Allah, kami tadahkan tangan kami dengan rasa kehambaan dan berharap sangat-sangat kepada Engkau ya Allah. Ampunkanlah dosa kami ya Allah. Maafkanlah salah kami ya Allah. Ampunkanlah segala kesilapan kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami minta satu perkara kepada Engkau. Perkara ini terlalu besar ya Arhamar Rahimin. Kami jahat ya Allah. Kami malas salah. Kami malas buat amal salah. Kami berkira-kira untuk buat baik kepada Engkau ya Allah. Tapi kami mohon ya Allah, kami mohon kepada Engkau ya Zal Jalali wal Ikram, matikan kami semuanya dalam husnul khatimah ya Allah. Matikan kami semua dalam husnul khatimah ya Allah. Matikan kami semua dalam husnul khatimah ya Allah. Kerana kami tidak mahu cilaka di alam barzakh. Kami tidak mahu cilaka di yaumul mahsyar. Kami tidak mahu cilaka di yaumul hisab. Kami tidak mahu cilaka di titian sirat ya Allah. Lagi-lagi kami tidak mahu Engkau campakkan kami ke dalam azab neraka jahannam-Mu ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, jika ada di antara kami semua ini ya Allah dalam keadaan orang yang sakit, maka Engkau sihatkan kami ya Allah dalam redha-Mu, dalam rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah, jika di kalangan kami ada bermasalah ya Allah, masalah keuangan, keluarganya, anaknya ya Allah, perniagaannya Kau selesaikanlah ya Arhamar Rahimin. Kami tak ada daya dan upaya ya Allah. Kami tak ada daya dan upaya ya Allah. Kami tak ada daya dan upaya ya Allah, melainkan dengan pertolongan Engkau ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tolonglah kami ya Arhamar Rahimin. Tolonglah kami ya Arhamar Rahimin. Tolonglah kami ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takabbalallahu minna wa minkum.